Assalamualaikum semua, bertemu lagi di PMW YouTube channel. Jadi macam yang Dan khabar tadi, Dan nak tunjukkan proses dan menyiapkan mesin sekilo Dan. Okay. Buat projek ni dah lama tertangguh. Ada macam-macam kojo yang Dan perlu siapkan sebab ialah tugas hakiki Dan mengajar di KV Juasih. Di bidang pemotoran ni hanyalah orang kata part time. Okey, lepas tu ikutkan daripada 2006 boleh dia nak buat ni, tapi macam yang khabar tadi ada macam-macam kerja nak disiapkan. Lepas tu dia mabuk pula main kereta kontrol, lepas tu itulah macam-macam lah. Jadi Dan dah semangat sekarang ni. Dan pun tahu kalau nak buat. Okay, dan powder coat dan punya body, lepas tu dan tampah nasty port flow punya head, beli cover set baru, beli cover hitam baru, wiring baru, boleh kata 90% barang baru lah. Okay, untung sebab 125 part dia masih banyak. Jadi Dan nak tunjukkan apa yang setakat ni Dan dah buat dekat Dan punya motor sekilo ni. Okay, untuk yang sekarang ni blok dia saiz 57.25. Jadi dia saiz 125 enduro. Okay, karburetor RZ standard dan terlangsung tak korek. Nanti kalau ada nak set karburetor dan tunjuk. Sebab kalau nak ambil video tak nampak pula. Okey, CDI masih pakai CDI standard, tapi insyaAllah Dan akan beli CDI Red Leo sebab dia boleh program dia punya ignition curve. Jadi insyaAllah nanti korang boleh tengok bila Dan update nanti, Dan akan bagi tahu dekat Dan punya channel. Coil plug pun masih standard. Okey. Toi kau ada tengok Dan unbox MSD ya, tu untuk akan datang. Sebab kalau kau pakai coil plug yang power pun, tapi dia punya source, dia punya control dia iaitu CDI masih standard, dia punya intensity up dekat spark plug tu dia sama je. Dia kena pairing. Jadi kau kena beli ignition box yang boleh compatible dengan macam contoh yang MSD lah. Jadi beli MSD punya ignition box. Okey, kau combine dengan coil plug MSD. Jadi sepatutnya dia punya api lagi besar. Jadi kenapa nak besarkan api ni? Itu Dan akan beritahu untuk konten akan datang. Okey, jack 1.5 dan jack 1.5 mm. Lepas tu lain-lain boleh kata standard lah. Okay, primary standard, gearbox cuma Dan tukar gear 6 standard, gear 6 RZ sebab Dan nak pakai barrel kontok. Okay, kalau Dan pakai exhaust standard biasa Dan punya gearbox memang semua standard. Lepas tu rim pakai Takasago XL, depan belakang size 1.4. Okay, lebar depan belakang hub sama, hub SS, cuma belakang tu Dan custom guna CNC punya stainless steel 304. Okay, insyaAllah kalau ada yang berminat rasanya, tapi itulah, memang ramai yang berminat, tapi mungkin ramai yang tak sanggup nak spend sebanyak ni untuk hub saja. Okey, jadi Dan akan tunjuk dengan lebih dekat lagi Dan punya motor 1km ni. Okey, siapa-siapa yang berminat, kau boleh komen, nanti Dan akan jawab. Okey, Dan sebenarnya masih nak belajar buat live ni, jadi masih belum nak dapat buat. Kau dapat buat live nanti, Dan boleh ajak korang tengok, jadi kita boleh bual-bual dekat Dan punya live video. Okey, kita tengok yang lebih dekat. Okey, sebab saya buat custom tapak sprocket, dia punya hub sprocket semua saya buat daripada stainless steel. Jadi sebab okey, sekejap
Okey, macam yang korang boleh tengok ni hub daripada Yamaha SS. Jadi hub Yamaha SS ni material dia daripada steel. Okey, dia bukan cast aluminium macam hub-hub lain, hub-hub standard tu. Jadi sebab saya masih lagi R&D, saya cubalah buat hub sprocket ni pakai stainless steel jenis 304. Okey, stainless steel ni memang kuat, tapi ada satu masalah. Dia berat. Tak apalah. Saya akan buat alignment dulu sebab sorry tersilap, saya ingat center distance untuk tayar. Okey, kita referenkan kepada arm, dia dekat tengah-tengah. Rupanya bila saya beli laser ni, tu hari tak ada. Bila saya beli laser ni, rupanya dia offset ke kanan. Jadi dan punya hub ni sebenarnya dah lari ke kanan, jadi kena offset ke kiri. Tapi sebab distance semua dah boleh kata fix, sebab jarak antara sprocket dengan arm tu pun saya dah fixkan. Jadi Dan akan ukur berapa dia punya offset, dan Dan akan design baru hub sprocket ni. Kali ni Dan nak pakai material alloy dari jenis 7075. Sebab itulah, ingatkan bondo ni tak adalah borek mana, tapi sebenarnya Dan dah kira pun dekat solid work tu. Tapi sebab nak juga buat material stainless steel, sebab dia memang sangat kuat. Macam ni lah Roman. Ada banyak lagi yang perlu saya baiki dia punya design ni, nanti saya akan share. Okay, yang ni pakai stainless steel, ikat dekat hub depan SS. Okay. Okay, kalau korang tengok ni, saya ambil ukuran daripada center tayar ni. Sekejap Okay, macam ni pun nampak 90 degree kan. Okay, bila kita tengok referen terhadap mudguard ni, dia tepat dekat, ada macam bintik ni. Jadi saya akan gunakan referen ni. Saya pasang rim ni. Kemudian kita akan tengok berapa dia offset. Okay, mari kita buat. Okey, saya dah pasang saya punya custom hub belakang. Jadi bila kita ukur pakai laser, tu ada sedikit offset lah. Rasanya ni boleh counter pakai washer, nanti saya try. Tapi saya tetap akan buat design baru untuk pakai material aluminium 7075 atau bahasa orang machine aluminium 7 series. Okey, jadi di sini ni tak ada masalah sangat, saya boleh selamatkan lagi hub ni sebab mahalnya saya buat hub ni sebab pakai CNC. Jadi cost dia atas 500. Ni sebab kawan saya yang buat. Cikgu macam saya juga. Bekas engineer yang jadi guru. Okay, kalau saya engineer otomotif, dia engineer bahagian mesin dan dia ada kedai CNC. Jadi memang InsyaAllah kalau untuk akan datang, kalau ada siapa yang nak buat projek CNC, boleh bagi tahu saya. Dia untuk CNC ni benda yang paling payah sebenarnya. Kita perlu design menggunakan computer aided drafting yang jenis 3D macam Inventor, SolidWorks. Macam saya lebih major ke SolidWorks. Jadi saya memang lebih suka lah guna software tu. Saya punya intake ni kalau kau nampak lah. Okey, yang intake ni, ini pun CNC daripada aluminium 7075. Jadi sebab kita design sendiri, jadi kita boleh lah pilih material yang kita nak pakai. Jadi sebenarnya untuk automotif 6 series pun dah lebih
daripada cukup 6061, tapi sebab harga dia tu orang kata dia punya peningkatan tu tak adalah sangat besar. Jadi apa kata saya cubalah 7 series punya aluminium. Yalah 7 series aluminium. Jadi insyaAllah nanti saya akan buat yang ni pula. Dia punya, kalau on 4 stroke panggil velocity stack. Sebab yang ni saya beli yang Shopee punya. Dulu sebab saya buat pakai standard punya boot, getah boot carburetor tu, jadi dia kan tertunduk sikit, jadi jejak kat body ni. Tu yang saya kerat tu, dah jadi pendek pula. Jadi inilah motor sekilo saya, Hit Nasty yang saya buat hari tu. Hub depan pun hub SS. Macam yang saya cakap tadi, hub SS ni dibuat daripada steel, jadi dia agak berat, tapi dia punya ketahanan dia tinggi lah. Ini untuk update untuk hari ni. Kita adjust saya punya hub belakang. Nanti saya akan update lagi untuk hidupkan enjin motor ni lah. Stay tune. Ni gambaran awal motor dan belum siap lah ya, dan belum pasang exhaust. CDI pun belum pasang lagi. Magnet standard. Kau tengok dan punya motor sekilo pun magnet standard. Jadi yang korang pergi lay untuk highway tu, wallahualam apa tujuan Sebab bagi Dan standard ni dah ngam ni, dia punya berat. Lain lah kau nak buat total loss ignition ke apa ke kan. Jadi magnet tu akan dibuang. Kalau kau tengok Dan punya Pulsar pun kedudukan standard nampak tak skru nampak tak? Ni skru masih pada kedudukan standard dan tak rotate. Pasal rotate starter coil ni, kalau untuk zaman dulu sebelum programmable CDI ada, memang kita buat kaedah tu. Cuma masalah ni dia akan translate korang punya ignition curve ikut korang punya rotation. Contoh kau putar 10 degree advance, jadi dia akan translate the whole curve ignition tu positif 10 degree sebab dia advance. Tapi bila kau retard, dia akan retard keseluruhan curve. Sebab tu dia tak berapa nak bagus. Sebab kalau ignition curve yang boleh diprogram, memerlukan programmable CDI, kita boleh fine tune setiap ignition punya timing dekat setiap RPM range. Dan berminat nak beli apa nama tu, Apitech, tapi sebab Apitech dah tak ada keluar. Sebab sekarang zaman ECU, jadi dia orang dah tak apa nak layan 2 stroke. Jadi dan jumpa yang brand Red Leo yang boleh dipakai. Jadi nanti dia akan beli dan akan buat review sikit, dan juga macam mana nak guna CDI tu. Tengok ni blok gasket masih scoping. Tu head bangsawan bak kata budak-budak motor sekarang. Dia sebenarnya head ni ada orang khabar pakai head ni saja dia boleh tak jam kan. Jadi sebenarnya tak juga, sebab kau kena set juga pellet manjet baru sesuaian dengan kau punya combustion chamber design dan juga jenis minyak. Jadi kalau orang khabar confirm tak jam panas, membongak nama tu. Sebab jam panas pun ialah head ada bagi punca dia ada dekat head juga, tapi dekat korang punya setting ada juga, dekat korang punya setting tuti itu semua ada main peranan. Jadi korang tak boleh generalisekan yang head ni boleh menyelamatkan motor korang daripada jam panas, kurang tepat. Ada orang claim head ni sejuk.
Okay, saya mula tengok head ni, saya tahu kenapa dia sejuk. Sebab selain dia punya design tu double, maknanya two piece, dia punya ni pun tebal ni. Jadi besi padu kalau tebal, kau panaskan kat bawah, yang dekat atas tu dia kurang rasa panas dia. Sebab dia punya heat transfer untuk aluminium tu, okay, dia tak sebagus macam steel lah. Okay, sebab aluminium kan, kita rasa sejuk kat sini, kita tak tahu yang sebenarnya dekat dalam ni. Jadi tujuan saya beli head nasty ni satu je sebab dia punya combustion chamber boleh didesign menggunakan CNC. Jadi kita boleh buat macam-macam design lah, dan dia memang tepat ya. CNC kalau tak tepat memang boleh buang ya, dia punya operator tu. Sebab CNC ni kalau kita buat ukuran pun, dia punya orang kata margin of error tu dalam nilai micron, jadi memang sangat kecil lah. Ya, ni block dan head. Okay, box tuti ada ni sebab dan malah nak nampak dia kosong. Jadi dia nampak cantik lah. Okay, bateri semua ada lagi. Okay, untuk carburetor ni Dan akan guna open box, jadi tak ada box angin ni. Jadi mungkin tengoklah kalau tak sesuai Dan akan pakai box angin. Okay, kerusi ni trim sendiri dah nipis. Dia punya seatnya. Masa Dan buat ni King Drag pun dia tak keluar lagi, sebab bono ni Dan dah buat 2017 lagi ni. Dia tersimpan dalam store, ni baru nak pakai balik. Okay, masih menggunakan meter 125. Tak silap Dan meter ni jenis meter gengan kot. Jadi satu variant sebiji macam ni, tapi dia borek nak mampu. Yang tu Dan tak pakai. Dan pakai yang ni lah, sebab video-video lama Dan semua meter yang jenis first model untuk model ni lah, meter macam ni. Okay, kemudian throttle Dan pakai Domino throttle. Okay, ni Domino throttle original, bukan Dan beli kat Shopee. Okay, Domino throttle asalnya buatan Itali, tapi Dan beli yang kalau korang tengok ni ada aluminium warna maroon ni. Okay, ini brand daripada Ergonomic. Okay, jap kita tengok packaging dia. Okay, ni packaging dia. Berabuk-rabuk ni. Okay, kalau kau tengok Faizal, kau tengok tu ship date 10/10/2007 boleh. Lama dah Dan beli Dan tak pakai-pakai benda ni. Okay, ni dia punya packaging. G2 Ergonomic. Made in USA. Dia punya yang warna maroon tu, dia punya Domino throttle tu buatan Itali, tapi dia ada machining sikit, dia pakai cam yang lagi besar. Jadi korang boleh tengok dekat G2 Ergonomic punya YouTube channel, dia orang ada bagi penerangan. Saya punya jenis quick turn, tapi penyudahnya dia terlampau quick untuk RZ, sebab dia sebenarnya sesuai untuk kabu-kabu besar. Okay, ni Keihin PWK 38mm, sebab dia punya stroke ni tinggi, jadi kita perlukan quick. Okay, kalau korang tengok pun quick throttle ni asalnya untuk motocross, sebab dia orang pakai capacitor ni lah. Okay, ni saya punya throttle. Okay, kalau kau nampak benda bulat, ni RAM mount, RAM USA. Itulah Dan ni banyak mabuk barang-barang US nak back channel Dan pernah beli yang Shopee punya, memang pasang-pasang dah longgar. Okay, ni tujuannya dia nak letak Dan punya GPS meter, sebab meter ni inaccurate jadi kita perlukan backup meter. Jadi meter yang terbaik setakat ni yang berkonsepkan GPS lah. Okay, jadi bila ada meter GPS, senanglah kita monitor. Jadi saya akan share juga beberapa meter yang saya pakai, sebab saya tak pakai satu, saya pakai dua sebenarnya. Satu daripada Garmin dan satu lagi meter untuk kereta kontrol sebenarnya, dia Sky RC.
Malang sekali meter tu hanya boleh ukur kelajuan masa, jarak dia 999 meter. Yang kurang semeter untuk 1 kilo, tapi tak apalah, kita gunakan tu sebagai reference. Jadi untuk macam saya setting nanti, saya akan tengoklah reference untuk 999 meter tu. Jadi dia kurang 1 meter, tapi tak apalah, dia kurang 1 daripada 1000. Jadi tak banyak lah kan. Okey, yang lain-lain. Okey, magat pun masih pakai. Dia sebenarnya dia nak ambil untung ni, tapi sebab sekarang ni PKP, lockdown, kalau kita buat motor untung, nanti polis jadi lebih berminat kat kita kan. Jadi dan pakai macam ni, boleh lah dia merayau kan, pakai helmet ke apa kan, letak nombor plate so. Boleh lah dia popah kau jap sekilo kan. Tapi untuk yang sebenar-benarnya dan setting, dan akan suruh rider dan bawa lah. Okay. Ni antara okay, ni hub. Mungkin ramai yang berminat sebab yalah, mesti ramai akan tanya kan, kenapa perlu buat macam ni kan, pakai hub standard tak boleh kau. Dia bukan tak boleh sebenarnya, sebab kita ni yalah budak-budak motor Melayu, kalau boleh nak rare kan, masuk rare tu 1 dalam 1 juta, maknanya dia sangat sedikit jumlahnya. Okay, untuk RZ dia banyak lagi sebenarnya. Okay, kita kembali balik, kenapa perlu buat benda ni. Dia sebenarnya dia nak nampak kelainan lah. Selain daripada tu, kita mak rempit. Okay, dan bekas mak rempit sebelum jadi cikgu. Sebab dan dulu kat UTM, Fakulti Mechanical, memang kita memang banyak mak motor situ daripada Terengganu, Johor, Melaka, memang boleh kata satu Malaysia lah ada kat UTM Skudai tu. Okay, apa tadi nak cerita dah lupa pula. Itulah, dan buat design macam ni supaya mak rempit tadi kan, lupa pula. Okay, untuk mak rempit Malaysia biasalah dia mesti nak cantik. Kadang-kadang cantik ni lagi penting daripada function. Okay, macam dan pentingkan cantik. Lepas tu dia mesti lagi kuat daripada standard. Dan yang ketiga, dia laju lah. Nampak tu, laju nombor 3 Sebab kata siapa tu, biar motor tak laju tapi handsome. Tapi bagi Dan, dia nak semua, laju pun laju, handsome pun handsome. Okay, material dia daripada stainless steel, tapi itulah stainless steel ni borek. Jadi sebenarnya untuk pecutan kita perlukan benda yang ringan-ringan. Jadi Dan akan buat design yang baru. Okay, Dan akan pakai aluminium 7075. Jadi nanti Dan boleh tunjukkanlah design Dan tu, dan Dan akan tampah dekat member Dan yang duduk doket Koda. Okay lah, itulah sedikit pasal motor Dan. Okay, jadi untuk part pertama ni pengenalan kepada motor sekilo PMW. Okay, boleh kata lain-lain standard kecuali hub ni lah. Okay, arm pun masih standard. Lain-lain macam korang tengok ni lah, tidak ada yang dirahsiakan. Masih menggunakan barang-barang asal Yamaha 125Z. Okey, itu saja untuk video pengenalan kali ini. Jadi untuk video-video menarik pada masa akan datang, jangan lupa subscribe channel saya. Dan jangan lupa tekan butang bell supaya korang tak miss sebarang update daripada PMW YouTube channel. Jadi sekian dulu untuk kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.